The Dewan Rakyat observed a minute silence for Rompin MP Tan Sri Jamaluddin Jarjis, who was killed in a helicopter crash in Semenyih, Kajang last Saturday. Dewan Rakyat Deputy Speaker Dato Ismail Mohamad Said called on MPs to stand up and observe a minute silence for Jamaluddin, who has been Rompin MP since 1990. Sesungguhnya pemergian Allahyarham merupakan suatu kehilangan yang amat besar kepada negara. Saya bagi pihak yang dipertua, ahli-ahli dewan ini dan pihak parlimen seluruhnya ingin merakamkan ucapan takziah pada isteri Allahyarham yang berbahagia Puan Sri Datin Sri Dr. Kalsum binti Ismail serta seluruh ahli keluarga Allahyarham. Kita berdoa moga-moga Allah Subhanahu wa taala akan mencucuri rahmat ke atas roh Allahyarham. Also present was Prime Minister Datuk Seri Najib Tun Razak, who was Jamaluddin's friend from university days.